Iya, Mama tulung inten. Terima kasih Datuk Pengerusi. Datuk Pengerusi dan Yang Berhormat Menteri, saya ada masalah sedikit dengan beberapa section di rang undang-undang yang dibentangkan oleh Yang Berhormat Menteri. Iaitu kalau kita baca section 3, section 20, 21 dan 25, section 3 ada tak masuk nama? Section 4. Saya tahu lepas, tetapi baca bersama on reflection, going backwards, 20, 21, 25 tidak selari dengan section 3, di mana ada bidang-bidang yang diiktiraf oleh majlis ataupun menteri terkeluar. Maksud saya, section 25 mengatakan, dengan izin saya membaca, a person who is not a registered medical registered practitioner shall not directly or indirectly practice the traditional and complementary medicine services. Jadi di sini practice the traditional and complementary medicine services terdapat di section 3. Section 3 telah memberi definisi apakah traditional dan complementary medical services. Dan section 3 dia top down. The first part dengan izin mengatakan semua boleh, termasuk mental dan physical health. Lepas tu dia pergi kepada particularizing individual dengan izin. Jadi sesiapa pun tak boleh lah. Seperti saya bagi contoh di bidang acupuncture. Okay, kalau acupuncture didapati adalah bidang yang diiktiraf oleh majlis itu, jadi mereka tanpa sijil amalan tidak boleh menjalankan amalan mereka. Jadi mereka akan terjatuh di bawah Seksyen 25. Semalam Menteri mengatakan bukan semua bidang akan diiktirafkan. Macam contoh yang diberi oleh Kota Melaka semalam, medium, medium tidak akan termasuk. Tetapi medium juga termasuk di bawah Seksyen 3, sebab mental dan physical well-being. Jadi di Seksyen 3 medium termasuk, tetapi di apa yang dikatakan oleh Menteri, medium tidak termasuk dalam mana-mana bidang yang akan diiktirafkan oleh majlis. Tetapi itu jawapan Yang Berhormat Menteri. Tetapi apabila pihak penguasa, penguat kuasa ambil tindakan terhadap mana-mana pihak pergi ke mahkamah, kita hanya tengok kepada akta ini. Dan di bawah akta ini, semua yang terlibat dalam mental dan physical well-being akan diheret ke mahkamah jika mereka tidak satisfy Seksyen 25. Jadi saya rasa ini tidak ada satu percanggahan. Pihak kementerian harus mengkaji balik percanggahan ini. Saya terima apa yang dikatakan oleh Yang Berhormat Menteri, sebab kita tidak boleh heret semua practitioners dalam akta ini. Sebab kita ada kes banyak di mana, okay, beautician, ahli-ahli pesolek, banyak kes di mana mereka pergi ke ahli pesolek ini dan keluar dalam surat khabar macam-macam terjadi. Di manakah mereka boleh dikategorikan? Adakah mereka boleh dikategorikan sebagai bidang yang diiktiraf? Yoga ataupun tai chi juga physical well-being. Jadi kita kena jadi spesifik, lebih spesifik lagi di rang undang-undang ini. Kalau tidak, lain kali menteri tidak ada kuasa untuk masuk campur jika pihak penguat kuasa mengambil tindakan. Dengan izin, I don't think you can interfere if they follow this act. Jadi mana-mana pihak pun boleh diheret ke mahkamah. Itu yang bimbangan saya, sebab akta ini saya tidak mahu apabila diluluskan menjadi satu akta, dilulus di parlimen tetapi tidak diguna pakai di luar sana. It becomes another act which is not being followed or used. Ada beberapa akta kita ada yang tidak dipakai. Sebab macam saya rasa Evidence Act, pindaan kepada akta keterangan, sama juga. Mahkamah akan ada satu situasi yang agak susah untuk membuat keputusan jika kita ikut akta itu. Tetapi pada amalan undangan tidak boleh kita
reconcile dengan izin. Jadi jika Yang Berhormat Menteri mahu kita boleh duduk dan bincang sekali lagi ataupun take it back to your chambers dengan izin untuk buat reconciliation di antara Seksyen 3, Seksyen 20, Seksyen 21 dan Seksyen 25. It's obviously not clear, Datuk Pengerusi. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Menteri.